Okey, baik. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat malam. Saya ucapkan kepada anda semua yang sudah sedia dan setialah menantikan sesi live kita pada malam ni. Okey. So, live sebelum saya teruskan live kita pada malam ni, boleh saya dapatkan feedback mengenai audio dan visual? Adakah anda boleh nampak muka saya dengan jelas? Maksudnya boleh nampak video ni dengan jelas dan anda boleh dengar suara saya dengan jelas. Jadi saya minta feedback daripada anda, tolong komen jika anda boleh dengar semuanya dengan jelas. Okay, sebab saya tak nak nanti bila saya dah mula, dah bercakap, dah berkongsi, nanti suddenly tiba-tiba ada komen cakap saya tak dengar apa-apa. Apa masalah juga kan? Jadi macam shock sendiri je. Cakap lepas banyak point pula. Alright, good, thank you. Alright, thank you Tuan Hafiz Akhir, Tuan Kef Kudo, Tuan Khairul, alright, thank you. Cik Puan Nurul Aini, alright. Okay, Tuan Hiz, okay, thank you. Alright, thank you. Chun. Okay,
So, tajuk kita pada malam ni bunyinya macam simple lah. Please do so eh. Maksudnya apa yang saya nak buat pada malam ni adalah lebih kepada apa yang saya nak kongsikan. Maksudnya dia macam, macam nak cakap? Dia adalah lebih kepada peringatan sebenarnya apa yang you patut buat lah. Maksudnya, apa benda yang saya pernah buat waktu saya mula-mula terlibat dalam pelaburan saham. Dan dan saya mengharapkan ada orang lah yang tegur saya benda ni waktu saya mula-mula terlibat dalam pasaran saham. Jadi since yalah dulu tak ramai orang yang terlibat dalam pasaran saham, okay? Kalau nak belajar pasaran saham kena bayar mahal-mahal. Now I'm giving up for free because I've been through, saya dah go through benda-benda ni semua. Dan saya memang sukalah untuk share ni secara percuma dekat orang ramai dekat luar sana. Yang mana bahasa mudahnya apa yang saya nak kongsikan adalah benda yang maksudnya kesilapan para pedagang baru, para pelabur baru yang ada dekat luar sana kan. Apa yang you dah pernah buat, mungkin ada yang dah pernah buat, ada yang belum buat. Dan dan I wish this is apa benda yang saya boleh ingatkan supaya anda tidak ikut sama kan. Tapi at the end mesti akan ada punya yang akan ikut dan terjerumus buat benda yang sama. Sebab katanya kalau kalau tak buat, tak rasa, tak percaya betul ke apa ke tidak. But hear me out, kalau you nak buat, it's up to you. Kalau you tak nak buat pun, okay, bagus, lagi bagus lah kalau you tak buat apa yang saya dah pernah buat. Okay, first thing first, dekat dalam pelaburan saham, I believe ramai yang dekat dalam dekat dalam group ni. Okay, ramai yang dekat dalam group ni, I believe ramai yang baru, yang baru terlibat dekat dalam pasaran saham. Jadi bila ramai yang baru terlibat dalam pasaran pasaran saham ni, I assume yang mana probably ini benda-benda atau perkara-perkara yang probably you belum buat dan you mungkin dah buat. Dan suka untuk saya ingatkan lah, yang first thing adalah bila lepas you habis satu-satu program, lepas you habis belajar kelas ke atau you tengok dekat YouTube ke apa semua, benda first kali adalah tolong jangan terus jump into conclusion, terus jump into orang kata, dia umpamanya macam ni lah, you baru belajar pegang pistol kan, tiba-tiba you kena paksa masuk medan perang kan, pergi berperang, nak tukar peluru pun you tak cekap lagi kan. Jadi apa yang terjadi bila you masuk dekat dalam medan perang tanpa you ada tanpa ada well preparation, okay, tanpa ada persediaan yang sepatutnya, apa akan berlaku? Definitely you akan tumbang lah. Okay, you akan tumbang, mungkin terkorban. Jadi sama juga dengan pasaran saham sebenarnya. Tak semestinya bila you habis program 3 hari you terus jump into conclusion, oh, keluar kelas, belajar, bayar 5, 6 ribu, 8 ribu, 10 ribu, 12 ribu, whatever ribu, you keluar-keluar kelas, you rasa, ha, aku dah pandai. Aku dah pandai, hari Isnin terus tekan, butang buy. Okay? Terus dipaksa tekan. You paksa diri you sendiri tekan butang buy. Entah betul, entah tak. Yang you tekan butang buy tu pun apa yang you contoh-contoh yang you dapat, yang you belajar dalam dalam program 2-3 hari yang you masuk tu kan, ataupun you tengok kat YouTube, yang mana YouTube tu recorded for probably last 6 months kan. You ambil saham yang kita jadikan sebagai contoh untuk yang kita kaji tu, yang kita tunjuk contoh tu, yang tu lah saham yang you tekan pada hari Isnin. So bila you tekan saham tu pada hari Isnin, what happen adalah satu, you tak tahu apa apa benda yang you buat. You pun tak sure. Confirm boleh jadi ke? Okay? Confirm boleh jadi ke benda yang belajar hari ni kan? Berapa persen? Adakah method yang dikongsikan ni sesuai dengan diri saya? Maksudnya you need to know. Anda kena tahu dulu. Dan apa yang saya buat waktu tu adalah saya hanya ambil masa 2 minggu. Right? Lepas habis program 2 minggu baru saya start trading. Okay, baru saya mula start trading. Masa mula-mula saya first belajar, masuk kelas, masuk program, first 2 weeks lepas habis program tu, lepas saya mula habis belajar saham, first 2 weeks saya langsung tak tekan button apa-apa. Okay, saya langsung tak tekan button apa-apa, saya tak beli apa-apa saham. Saya tunggu, but what I did was, saya buat paper trade lah.
macam mana paper trade, maksudnya pukul waktu petang kan, waktu petang saya tengok harga saham tu pukul 4 petang, pukul 3 petang saya jot down harga saham tu, tarikh saya tulis apa semua, macam you buat trading journal. Saya buat dan next day saya tengok, next week saya tengok apa jadi. Ha, maksudnya every day for that 2 weeks, untuk 2 minggu tersebut saya buat paper trade. Okay, saya buat paper trade yang mana dan saya tengoklah record, dan lepas tu saya kira percentage win guna method yang diajar. Saya kira dulu lah, masa tu modal pun mak bagi RM5,000 kan, mak bagi modal RM5,000. Jadi sayang lah orang kata duit tu kan. Jadi apa saya buat, saya pecah-pecahkan, saya kira-kira, dan saya baru saya nampak lah okay, benda ni. So baru saya tahu, okay, percentage win saya waktu tu saya tak ingat berapa, but almost 80% percentage win. Maksudnya saya gunakan method ni, saya tahu, oh, 80% win. Masuklah saya pada minggu ketiga, baru saya mula trade. Okay, baru saya beli 1-2 saham, 1-2 saham, dan nasib saya baik sebenarnya. Bila kita cakap, bila you dapat rezeki based on nasib, sebenarnya rezeki tu orang kata, macam mana nak cakap? Dia sebenarnya macam ni. Bila you buat satu-satu benda dan kalau you dapat nasib ni, sebenarnya dia tak berapa bagus lah. Alright? Mungkin masa tu rezeki saya yang mana waktu tu, waktu saya mula terlibat dalam pasaran saham, waktu tu oil and gas tengah booming. And then lepas oil and gas, waktu tu ada GST punya news, GST punya cerita waktu tu, yang ramai rakyat semua pumpang tak setuju GST. Kita beli IFKA masa tu, kita beli MyEG, kita beli GSL system, semuanya business-business yang buat payment system, apa semua, accounting system, accounting software, financial punya apa ni lah, financial punya system, apa semua. Jadi so dia booming at that time lah. Jadi tu orang kata nasib pun ya juga. Maksudnya bukanlah macam bunyi macam hebat gila babe, start-start first 6 months 100% kan, daripada mula start belajar saham, bunyi macam power gila. But bila saya duduk dalam keadaan saya sekarang ni, bila saya reflect balik apa yang saya lalui for first 1 year saya terlibat dalam saham, adalah sebenarnya aku nasib. Nasib aku baik sebab minyak, lepas minyak GST punya cerita, lepas GST dan continue dan seterusnya lah. Okay? Jadi benda tu lah yang orang kata, bila fikir balik, mungkin rezeki, rezeki tu ataupun nasib lah, nasib. Maksudnya waktu tu saya pun tak faham bila dicakap mengenai fundamental, kenapa kena tahu fundamental apa semua, tak. At that time, masa tu zaman jahiliah, saya purely bergantung kepada technical. Purely bergantung pada technical. Even bila tanya kan, saham ni, company ni buat apa? Baru dah beli dah ni, baru sibuk kelang kabut cari sebenarnya di bisnes apa, kena ke tak dengan tema yang ada pada waktu tu. Maksudnya that time, waktu zaman jahiliah tu, I purely bergantung dengan technical. Maksudnya saya langsung tak faham mengenai fundamental. Okay? Dan yelah, sebenarnya bila you dah mula, you pun I believe macam tu juga. Habis-habis program, apa yang you sibuk cari, you cari yang breakouts. Even breakout pun you tak clear breakout tu jenis macam mana punya breakout, macam mana 52 weeks high breakout yang sebenarnya, you tak faham apakah yang dimaksudkan dengan first breakout, apakah yang dimaksudkan dengan fresh breakout. You pun struggling sebenarnya. I believe you pun struggle nak faham. Okay? But alhamdulillah for me, myself, saya faham, okay, at least dia pecah dekat puncak tertinggi tu, beli je lah. Jadi, yes, jadi, but waktu tu rezeki lah, orang kata rezeki. Rezeki dipelihara, alhamdulillah. Lepas tu nasib pun baik kan, waktu tu tengah bullish, market approaching, cuba pergi break new high, KLCI breaking new high. Jadi the market situation at that time was very very, orang kata apa, you campak duit jadi duit lah waktu tu kan. Jadi tu sebab break je beli, break je resistant beli, break resistant beli, jadi duit that time. Tapi bila saya duduk balik kan, after few years saya duduk balik cakap, sebenarnya aku nasib.
Alright, sebab kalau purely based on technical, sebenarnya susah. Okay, sebenarnya susah. You kena faham juga fundamental. And I start to realize how important about fundamentals adalah waktu mana? Waktu bila saya punya business dah mula okay, saya dah mula belajar pasal finance, pasal accounts kan. Bukan tak belajar waktu university. Yes, saya grad degree business, master's marketing, belajar accounting, siapa buat projection, siapa semua. But bila saya run saya punya business, baru saya purely faham betul-betul application dan kepentingan dia sebenarnya. Kenapa you kena tahu? Kenapa kena tahu yang, kenapa, macam mana you nak kena tahu pentingnya business model dia, business nature dia waktu tu. Right, baru saya start realize. Dan saya realize tu adalah ketika mana yang masa kalau you buka chart KLCI tu kan, yang first kejatuhan yang jatuh teruk tu, waktu tu saya start realize, oh penting sebenarnya kita nak kena tahu fundamental dia. Sebab daripada bila you faham fundamental dia, okay, bila saya cakap faham fundamental ni, bukan sebab ada soalan yang saya terima dekat Instagram, dia tanya, fundamental cukup ke setakat kita faham 5 magic numbers? 5 magic numbers tu is very basic. But you need to dig deeper. Macam mana you nak dig deeper? You kena faham lah fundamental tu, maksudnya you kena tahu business nature dia apa. Apa business dia, siapa clients dia, siapa customers dia, apa product dia, macam mana dia supply kepada customers dia. You kena faham benda tu. And at the same time, you kena tahu orang yang menguruskan syarikat tu, orang yang run business tu, adakah dia competent? Adakah dia ni bagus? Ataupun dia ni suka orang kata ambil jalan mudah kan? Jadi you kena tahu juga management dia apa semua. Sebab apa? Sebab benda ni lah yang dikatakan fundamental kan? Sebab orang ni lah, kalau orang yang betul duduk dekat kerusi yang menguruskan syarikat tu, automatik syarikat tu pun dia akan bagus. Okay, tak kira lah keadaan syarikat tu macam mana pun, keadaan ekonomi macam mana pun, syarikat tu akan jadi bagus. Okay, itu yang dimaksudkan dengan fundamental. Jadi waktu tu baru saya mula faham betapa pentingnya sebenarnya fundamental. Baru tahu, oh fundamental ni memainkan sangat peranan-peranan yang sangat-sangat besar lah. Okay, sebab apa? Sebab you kena faham lebih mendalam. Bukan setakat habis dekat apa magic numbers yang you belajar atau apa semua. Magic numbers tu is just a guideline, sebagai panduan. Macam saya cakap, bila you jadi trader, bila you jadi investors, you need to be flexible. Maksudnya janganlah orang kata berpegang teguh langsung tak nak lepas 5 magic numbers. Ini nanti bila cakap 5 magic numbers alah, kan dah orang kata overvalue, kenapa nak beli? Overvalue, kenapa nak kena beli kan? Jadi pun tak boleh juga macam tu. Pun tak boleh. Macam tu pun tak boleh. Maksudnya bila you tahu 5 magic numbers, you need to dig deeper lah. Maksudnya 5 magic number tu adalah guideline je. Maksudnya you jangan orang kata daripada 5, orang kata 3 comply, 2 tak comply, jadi tak boleh beli. No, it's not like that. Ini benda ni saya tak diberitahu dulu. Dulu skema gila, pegang pada 5 ni. Konon pegang pada 5. Semayang pun hujung waktu. Kadang-kadang terlepas terus waktu solat. Kan? Yang rukun 5 tu tak pegang. Yang 5 fundamental tu sibuk pula nak pegang kan. Tak cukup syarat katanya nak membeli. Zas. Okay. Maksudnya, you kena tahulah. Okay? Maksudnya point yang saya nak kongsikan yang pertama, lepas habis program, you kena mahirkan dulu you punya teknik tu. Yelah, you masuk kelas, you belajar teori. Application tu belum tentu you faham cara nak apply dia tu. So sebelum you apply teknik tu, method tu, gunalah you punya, gunalah paper trade. Alright, guna paper trade. Guna paper trading. Tu yang pertama. Yang kedua yang saya kongsikan, fundamental tidak hanya habis dekat 5 magic numbers. You need to understand deeper. Kena belajar lebih dalam. Maksudnya kena kaji lebih dalam business models dia apa semua. Supaya you tahu sekarang ni tema apa. Semalam ada orang tanya saya, besi punya tema. Live semalam ada dekat Instagram. Even hari ni pun ada yang tanya dekat Instagram.
tema besi masih dalam trend lagi ke tak? Dan macam mana kita nak identify trend berikutnya? Sebenarnya saya pun tak tahu trend berikutnya macam mana. But what I know is daripada saya punya pengalaman, bila market nak reverse, selalunya saham-saham banking akan bergerak dulu. Finance, saham-saham kewangan akan bergerak dulu. Then followed by construction and then technology. That is how the market rotate sebenarnya. Tapi kalau tanya saya, in specific construction bahagian mana yang akan bergerak dulu, saya tak tahu. But macam mana saya buat benda tu adalah membaca, satu daripada bacaan. Yang kedua adalah daripada you tengok bursa session je cukup. You tengok top active, you tengok top gainers. You tengok banyak syarikat mana. Okay? Top gainers dengan ni. You tengok banyak syarikat mana. Okay? Okay? You tengok. Maksud tu sebab saya cakap you kena tahu business model dia apa. Dia jual barang apa, produk apa yang dia supply. So bila you tahu produk-produk ni, insyaAllah you should be okay lah. You should be alright. Bila you tengok, you automatic you tahu tema dia tu sebenarnya tengah tema apa. Saya take note sangat tak yang apa yang berlaku dekat luar daripada Malaysia. Saya ambil tahu tapi saya tak take it masuk dekat dalam saya punya decision making. Sebagai contoh, kita ambil sebagai contoh, malam semalam sektor healthcare yang banyak didagangkan dekat luar negara, yang bergerak aktif lah, yang hijau dekat luar negara mostly adalah healthcare. Tapi dekat Malaysia besi, macam mana kaitan dia? Dan kenapa besi hari ni berjalan? Dia punya leader dia jalan. Leader dia breakout after 1 month punya tidur. Jadi leader dia breakout, price metal automatic you tahu tomorrow hari terakhir untuk tahun 2020 most probably saham metal akan bergerak. Sebab metal dah pullback hari ni dan semalam dia pullback, most probably esok dia akan sambung kemungkinan. Tapi towards the end of session pada hari ni, apa yang saya nampak, banking sectors suddenly ada orang tolak, suddenly ada orang beli. Jadi kemungkinan esok finance punya sektor pun akan bergerak jugalah. Jadi mungkin. So tak tahu. Nampak? We can only just buat prediction. Kita just hanya boleh buat prediction. Betul tak betul tu? Kita tak tahu, tunggu je lah market esok kan. Sebab you cannot predict what is going to happen to the market. Tapi you kena baca lah. You kena baca, you kena cuba fahamkan. Sometimes saya guna bursa session. Kadang-kadang saya just buka platform. Just tengok je saham apa yang syarikat-syarikat dalam industri mana yang banyak bergerak. Tu sebab saya cakap you need to understand dia punya fundamentals. Daripada situ baru you boleh start tackle apa bergerak, apa bergerak, apa bergerak. Okay? Ha. Alright, so ada yang tanya saya punya IG apa. IG saya sama, nama saya sama lah, Iqbal Ilyas. You cari mesti you jumpa. Gambar sama, colour kuning juga lah gambar tu kan. Background kuning. So silakan follow je lah. Right, tapi saya tak aktif sangat sebenarnya. Saya jarang posting lah. Okay. Ha. Jadi, tu je lah. Anything can happen sebenarnya. Okay. We can only just buat prediction. Kena tak kena tu, kita lah yang decide. Okay. Betul tak? Kadang-kadang tak kena. Kadang-kadang kena. Macam saya punya 11 tu lah. Daripada 11 tu berapa je yang jadi. Miko Evergreen tak jalan lagi. Globetronic tak jalan lagi. VS belum jalan lagi. Asia masih dekat situ. Boilermac tak jalan lagi. Jacob ke bawah terus. Maksudnya, we can only do predictions. Kalau kena, jadi kita masuk apa yang kita dah study. Kalau dia tak jadi, fine. That's it. Alright. Kita bukannya orang kata datang daripada masa hadapan. Kita juga bukannya dewa boleh tilik masa depan kan. We can only just buat prediction je, buat anggaran apa yang bakal berlaku lah. Okay. Jadi, so apa yang saya nak katakan, apa yang saya nak kongsikan dengan you all adalah apa yang saya boleh share dengan you all daripada apa yang saya share ni. Sebagai trader baru, jangan segan lah nak admit you punya mistake. Okay.
Sebab even season punya trader pun, trader yang dah 5 tahun, 6 tahun pun still buat losses. Okay, even dalam, you tengok dalam group analyst tu kan, dah jadi analyst for 40 years. Suddenly tadi petang dia hantar, we are sorry, apa yang kita predict tak tepat. But anyway, at the end of the day, we are just doing predictions. Kan, dia predict, dia buat calculation apa semua. Adalah dia buat dia punya calculation. Tapi kalau tak kena, tak kena juga. Maksudnya, dia admit lah, as a new trader, new investors, admit you punya kesalahan. Kalau you tak admit kesalahan, you won't improve. You takkan jadi orang, orang kata apa? You won't learn lah. You takkan belajar satu benda yang baru. Dan ni benda yang saya suka share lah. Ramai yang suka PM saya tanya, okay, kalau saya beli saham ni, macam mana, okay ke tak? Selalunya saya takkan bagi direct answer yes or no. Saya akan kias, kalau ya jadi macam ni, kalau no jadi macam ni. Tapi saya kias ayat saya. So saya bagi pros and cons. But at the end of the day, you sendiri yang tekan, you punya password sendiri. But ramai yang tanya saya macam tu. Sebab pada saya mudah aje. You minta pandangan, saya share pandangan. Lepas tu kalau you reply dalam bentuk argument. Contoh, you nak menguatkan kata you cakap, oh tak, saya salah, you betul lah. Saya okay je. Saya tak peduli pun sebab at the end yang rugi you bukan saya. Yang untung-untung you bukan saya. But I give my argument. Okay. Saya bagi argument saya, kalau you beli pada harga ni, ni sis dia punya potential. Kalau tak jadi, ni kemungkinan yang tak jadi. Okay. Anyway, you pun bukannya bayar saya pun for my time. Tu sebab kadang-kadang saya nampak message tu pukul 2:30. Maghrib baru saya reply. Sebab apa? Sebab saya nak avoid. Saya nak avoid daripada orang kata apa? Kalau saya bagi advice waktu trading hours, saya reply you pada during trading hours, you buat keputusan based on apa yang saya bagi tahu, you akan cakap, ni sebab dengar cakap Iqbalan ni. Kalau untung you puji, rugi you keji. Kan? Jadi apa saya buat, saya tunggu market tutup lah. Dekat-dekat maghrib ke pukul 6 ke, waktu saya guling-guling, apa ni, tunggu waktu maghrib kan. Lepas saya live petang, kalau saya tak ada kerja, saya duduk dekat saya punya apa ni, saya punya indoor gym kat depan tu, guling-guling dekat atas carpet tu, saya reply lah. Kan? Saya cakap lah, this is my argument. Lepas tu kalau ada yang reply, ada yang reply, dia cakap, tapi saya nampak macam ni. Saya reply balik senang kan? It's up to you. You punya keputusan, you punya decision. You punya duit, you untung sendiri, you rugi pun you sendiri. You nak dengar, tak nak dengar, sudah. Anyway, you are not paying me anything pun. Saya bagi je, step back macam tu. Suka tak suka, terima je lah. Kan? Okay? Maksudnya, tapi ada juga yang bagusnya adalah kalau you cuba, bila saya tegur, okay, sebenarnya you silap dekat sini, just take on board, admit, betul saya ada buat silap dekat sini, baru saya sedar saya punya silap dekat sini, then only you can improve sebenarnya. Okay, then only you can move forward. Maksudnya, bila you nak belajar, ni pun satu lagi benda yang mana you kena take on board as a new trader, new investors. Bila you nak belajar, you kena kosongkan you punya gelas. Walaupun you rasa you betul, you kena kosongkan you punya gelas. Biar air yang dituang masuk tu sampai penuh, dan lepas tu you tapis lah air you. Mana you nak pakai, mana you tak nak pakai. Okay? Saya belajar banyak method, banyak buku yang saya baca, but bukan semua saya apply. Sebab ada benda, ada certain method yang diguna pakai dekat diri saya tak kena. Tak kena dengan tak kena dengan jiwa, tak kena dengan timing saya, dengan kerja saya. Maksudnya, setiap individu ada teknik-teknik yang tertentu. Okay? There's no such thing as holy grail lah. Okay? Yang mana you sibuk nak cari yang mana kalau beli confirm untung. No. Dalam saham dia bukan macam tu. Dia tak ada holy grail.
Yang pasti adalah bila you beli saham, kemungkinan rugi tu ada. So you just terima je lah kemungkinan rugi tu. Okay. Jadi lepas tu satu lagi yang saya nak share adalah, Allah Akbar, lupa pula. Yang saya nak share satu lagi adalah dia tak ada method yang mana semua orang pakai, semua orang sesuai dengan method tu, sebab fahamannya berbeza-beza, background you berbeza-beza, modal you berbeza-beza. So banyak method yang diajar dekat luar sana. Jadi apa yang you boleh buat adalah you just pick up, ambil satu, dua method yang sesuai dengan diri you lah. Right, let's say kalau you nak jadi swing trader, kalau you cakap you bekerja, you nak jadi swing trader, then you kena betul-betul swing lah. Ini beli breakout betul lah, saham tu jatuh, next day baru jatuh sikit, normal. Sebenarnya normal eh, bila saham tu breakout, dia breakout with volume, the next day jatuh, itu normal. Tapi bila jatuh you panic, lepas tu hari yang you panic tu, you nampak saham lain pula breakout petang tu, you cut dekat situ, you switch masuk saham satu lagi sebab you kejar yang tu. And bila you switch, kan perasan tak setiap kali lepas you jual saham tu terbang, you switch je saham tu, you keluar daripada satu saham, you switch yang saham you switch, kononnya breakout tu, yang tu pullback, yang you jual tu lah yang terbang. Tu sebab you tak untung-untung, sebab method you tu tak kena. You cakap you nak swing, swing lah betul-betul. Bila cakap swing ni, maksudnya you at least simpan 2 minggu. Saya, kalau saya cakap swing, saya akan simpan lah seminggu. Eh, Miko saya simpan, ni minggu kedua saya simpan Miko. Okay, minggu kedua saya simpan Miko sebenarnya, tuan-tuan perempuan. Sebab apa? Beli dekat breakout, betul lah beli dekat breakout. Lepas tu dia jatuh, ha? Biarlah dia jatuh. Anyway, dia jatuh tak lebih daripada 10% pun daripada harga saya beli. Dan sekarang dia reverse, dan saya dah let go. Settle lah. 5%, tak banyak pun saya dapat. Saya dapat 5%, 2 minggu tunggu. Baloi, baloi lah. Daripada nak tunggu setahun dapat 4.25%. Kan? So still money 5%. Janganlah sibuk cari ini hari-hari nak cari 10%. Tak, sebenarnya saham bukan macam tu. Saham sebenarnya bukan macam tu. You kena faham. You kena faham benda tu. Right, you beli breakout betul, lepas tu dia jatuh, you panic, lepas tu you nampak saham lain breakout, you switch masuk, jatuh yang you jual tu naik. Lepas tu you cut, you kejar balik yang ni, yang ni yang naik tu jatuh balik, you cut masuk balik yang B ni pula, yang baru naik balik. At the end you asyik cut, yang kaya broker, you punya modal makin sikit. Sebab asyik cut, lepas tu tanya saya, kenapa setiap kali saya jual dia naik? Dah, you tak nak tunggu. Tu je jawapan dia, you tak nak tunggu. Anyway, dia jatuh pun tak banyak. Langgar tak you punya stop loss? Tak langgar. Dah tu kenapa you jual? Oh, dia rehat 3 hari. Baru 3 hari. You cakap you nak apa? You beli ni sebab apa? You nak swing? Intraday swing? Position? Apa you nak buat? Oh, saya nak swing. Baru 3 hari swing bendanya. 3 hari. Faham tak? Maksudnya you kena faham. Ha, jangan pula dia jatuh sampai 20% jatuh. Tak apa, kita nak swing lah. Jangan macam tu pula. Dah 20%, ui jatuh 20%. Relax, nanti dia naik balik. Nanti dia naik balik. Jangan macam tu, babe. Duit you sangkut je so. 10 to 15%, that's it, maximum. Jangan lebih. Lebih, masak. You nak recover balik lambat. Macam tu je. Tu sebab saya buat tak tahu je. Orang lain bersorak, ni apa semua kan. Miko saya relax je kat situ. Dapat 5% 2 minggu. Apa dah hal? Kicik punya hal. Okay. Macam tu sebenarnya saham. Alright. Dan saya share ni adalah based on pengalaman saya. Pengalaman saya sendiri.
rutin yang saya go through for 4 years tak silap. Saya dah start, saya dah mengajar for 4 years. For the past 4 years bila saya mengajar, benda yang sama pun berlaku dekat ramai trader yang baru. So dan benda ni pun semalam, semalam pun ada lagi yang tanya saya dekat dalam investors masa kelas. Dia dah beli saham tu perfect, cantik gila babe, saham tu tengah bergerak. Tiba saham lain terbang petang semalam, tapi dia tersangkut kat situ. On paper loss, kalau you buka portfolio kalau merah. Saya tahu dia beli dekat mana. Ya, yeah, student investors masa kelas memang saya tahu dia beli kat mana sebab dia bagi tahu dia beli kat mana. Kadang-kadang bila dia tanya pun saya nampak, saya tahu dah dia beli kat mana. But what happened adalah kalau dia beli, dia kejar saham yang yang dia nak beli semalam, hari ni jatuh lagi banyak daripada saham yang dia saya suruh dia simpan tu. Sebab saham yang saya suruh dia simpan, yes, jatuh, lepas tu dia berlegar sideways sikit je, baru 3 hari dia sideways. Kalau dia switch semalam, hari ni saham tu jatuh separuh candle, hilang. Almost separuh candle hilang. Tapi saya tak cakap lah kan. Kan nasib baik lah. Tak adalah saya cakap macam tu. Tapi saya cakap benda macam tu based on saya punya pengalaman, dan benda tu jadilah. Kan maksudnya bukan bukan ni lah. Right? Bukan saya reka-reka. Bukan orang kata saya cakap tak, ini adalah based on pengalaman saya, yang mana tidak ada orang pun yang share benda ni dengan saya. Okay, tak ada orang pun yang membuat peringatan ni dekat dekat saya. Dia cakap ni dia confirm, dia tak ada, dia tak ada. You masuk dalam saham ni, saham akan jatuh, but you kena sabar. Tak ada, tak ada orang cakap. Dia cakap okay, kalau you beli breakout confirm untung. Gila apa bunyi dia kan. Waktu tu lah, waktu tu. Waktu tu you beli ni confirm jadi duit, 80% jadi duit, dia cakap. Okay lah, kita pun ikut lah 80%. Kan? Lepas tu, but I learn tu daripada pengalaman. Method yang diajar tu betul. Kadang-kadang cara kita apply tu salah. Alright? Benda yang diajar, yang dikongsikan oleh ramai orang dekat luar sana yang saya tengok, even some of my students pun dah buat kelas sendiri dekat luar sana. Yang mana bila saya tengok pun methodnya sama, methodnya sama, bendanya sama. Cuma kesilapan yang berlaku ni adalah selalunya daripada daripada diri kita sendiri, yang mana kita salah faham application dia. Macam mana nak apply tu, kita tak faham. Cakap beli breakout, nah, nanti dia terbang lah. Tapi you faham, you tahu swing trading tu apa, position trading tu apa, day trading tu apa kan, scalping apa. Tapi yang you tak tahu adalah selepas breakout, you kena sabar sebenarnya. You kena simpan sikit. Okay, you kena simpan sikit. Alright? Tapi kalau you just letak target sehari dapat 3% cukup lah. Kan? Selalunya, kalau you beli on breakout, okay, tapi you kena jadi lurus bendul sikit lah. Selalunya bila you beli on breakout, Marubozu tu solid, most probably the next day tu dia akan naik 3% sebelum dia start turun. Selalunya dia akan naik within 3 to 5% sebelum dia turun. Sebenarnya. Jadi kalau you nak ambil 3% siap-siap, you nak lock, tak ada masalah. Habis tu kalau dia terbang lain, itulah gunanya you ada account kedua. Masuk siap-siap dekat account yang kedua tu. Jadi you tak terlepas kapal sangat. Kan? That's how you should do it lah. Alright? And ada lagi ke? Saya rasa tak ada. Sebab saya tak sediakan nota pun malam ni. Saya just cakap based on apa saya rasa perlu dikongsikan. Saya tak ada nota. Okay, saya tak buat proper preparation pun untuk malam ni nak cakap. Tapi sebab saya dah janji nak jumpa, nak live juga malam ni, tu sebab saya on juga live. On juga live walaupun agak delay. Lambat sikit kan, 9:30 kita mula tadi. But yelah, sebab ada soalan-soalan yang naik dekat
apa ni, ada soalan-soalan yang naik dekat Instagram pasal apa yang student versus masa kelas buat kan, tanya soalan apa semua. So bila saya tengok, oh sebenarnya benda-benda macam ni kena juga ajar kan, sebab tak dikongsikan rupanya. Baru saya teringat, yelah, zaman saya dulu tak ramai yang nak kongsikan benda-benda macam ni kan. Okay, kalau nak dia nak kongsikan, dia suruh bayar dulu RM5,000-RM6,000, baru dia boleh dengar. Alright, tu je lah. Okay, alright. So soalan daripada Tuan Hiz, dia tanya, saya ada trade market luar ke tidak? Jawapannya tidak. Saya tak trade market luar. Saya tak letak duit saya dekat dalam crypto. Duit saya hanya ada dekat dalam pelaburan yang saya faham. Maksudnya duit saya ada dekat dalam bursa sahaja. Okay, selain bursa adalah yang dekat tempat-tempat lain yang saya letak. But if you're asking whether I trade crypto or international market, tak, saya tak. Okay, saya tak buat. Tapi international market, saya ada beli satu saham je lah, sahaja buat kasam. Satu saham je saya beli. Tapi nak cakap saya trade, tak, saya tak trade overseas market. Alright, saya tak trade overseas market. Satu, antaranya sebabnya, pertama, currency exchange. Alright, currency exchange you kena take on board, kena ambil kira sekali currency exchange. Sekarang ni currency kita rendah, US kuat. So what happen kalau currency kita, currency US jatuh, kita naik, you akan untung lebih lah. Untung lebih ke? Oh tak, you punya untung menguncup. Saya tak ingat macam mana saya punya calculation dulu. Tapi bila saya kira macam salah satu tu, dia akan menguncupkan you punya ni lah. Right? Dia akan menguncupkan you punya keuntungan. Jadi saya cakap, oh sebab benda ni kita tak boleh nak control. Selain daripada currency exchange, saya kena take on board juga cost sekali tekan membeli tu, sebab dia kira dia charge dalam USD. And dalam masa yang sama juga, saya tak faham politicals, the way politics works dekat luar sana. Alright, I don't understand how the politics works dekat luar sana, and macam mana market dia react bila satu-satu perkara tu, keadaan politik kat sana. Kita tak faham benda yang orang kata luar kebiasaan kita. Tapi kalau nak, boleh lah, you just try lah, bangun awal pagi pukul 3 kan, you try lah tengok, boleh. Cuma kadang-kadang baloi ke you nak bangun pukul 3 pagi tu? Better you beli satu saham, you invest. I think better lah untuk US market. I think invest is much better daripada trading. Crypto, macam saya cakap semalam, saya tak rasa mudahnya, sebab saya tak faham cara dia nilai-nilai satu crypto tu. Saya tak faham apa productivity yang ada dekat dalam crypto tu yang menyebabkan nilai dia tu naik. Kalau syarikat, kita tahu dia untung, untung lebih, nilai syarikat naik lah, dia sebab dia boleh bagi kita bonus, boleh bagi kita dividen. But crypto, I don't know what is the productivity behind it yang menyebabkan nilai dia tu naik. Saya tak faham. So bila saya tak faham, saya tak libatkan diri lah. Saya macam tu. Alright, tu sebab so far alhamdulillah saya tak kena tipu lagi lah dengan scam-scam cepat kaya tu apa semua. Even ada orang yang approach saya, saya tiaw dia balik je. Saya tanya how everything works. Dia, kalau kau tak faham, macam mana kau nak fahamkan aku? Kalau kau pun sendiri tak faham. Kalau kau tak faham, kenapa kau terlibat? Dia kena tiaw balik kan? Dia kena tiaw balik, terus tak jadi. Saya selalu macam tu, bila orang approach, kau join ni, dan saya akan tanya lah. Macam mana productivity, how the money works? Macam mana duit ni boleh berkembang? Apa punca duit ni berkembang? What is the reason for this money tu to grow? Dia okay, sorry, I'm not going to join lah. Okay, itulah, itu saya personally lah eh. And cerita sikit next Investors Masterclass punya kelas. Investors Masterclass akan ada program, next program Investors Masterclass start 1 bulan 1 tahun 2021. 1121. Okay, oh power nombor tu, 1121.
Kita akan start 1-1-2-1. Then program tu it's a 6 months punya program. But after 6 months, what happen kalau you nak terus duduk dekat dalam subscribe program tu, terus je lah bayar, sambung bayar monthly. Monthly is only RM500. Alright, and apa yang you dapat, saya akan pantau lah you punya portfolio. Okay, kalau you struggle dengan you punya portfolio, saya call lah. But satu portfolio je lah. Kalau sampai 5 portfolio nak jaga tu, tak tak baloi RM500 tu kan. Sebab yelah, sekarang ni ada 100 lebih student. Alright, sebab dah sekarang ni ada 100-120 student. Incoming another 30, dah 150 student. 150 student kalau nak jaga you punya apa, 5 portfolio, katalah 4 dah 600 portfolio nak kena jaga. Nak kena pantau, tolong pantau. Kan lah, last kali macam tak ada live kan. Jadi apa saya buat, saya cakap okay, fokus pada satu portfolio yang mana you rasa you nak presentkan dekat saya. Saya tolong pantau. Maksudnya you buat sendiri, buat keputusan jual beli apa semua, you sendiri study apa semua. But kalau you ada masalah, saya akan call lah. Saya akan call, bantu you restructure you punya portfolio, betulkan balik kesilapan you. Dan sebab daripada you punya portfolio tu, saya tahu dah cara you trade macam mana. Alright, boleh continue, no problem pun. Okay, jadi kalau nak daftar, boleh contact team saya lah. Alright, boleh contact team saya kalau nak just drop PM ke DM saya punya Instagram, team saya akan pick up. Dan dia akan minta you punya phone number lah. Alright, bila lagi akan dibuka? Probably bulan 3 lah. Okay. Probably bulan 3 baru kita buka next. Sebab kasi settle syllabus pelan-pelan sikit. Okay, syllabus dah mula advance, dah bahagian advance. Dia dah mula macam dah okay sikit. After 2 months, baru kita ambil batch baru. Okay, dia macam tu, dia punya rotation. Alright, so on Friday pagi kita akan live. Okay, introduction. Saturday bulan 1 kita akan ada introduction lah. Lepas tu malam kelas advance untuk yang batch-batch yang yang advance lah, batch-batch yang dah lama kan, yang dah 3 batch lah saya, yang bawah saya sekarang ni. Rasa 3 batch. Kelas advance untuk yang 3 batch tu, yang mana yang batch baru masuk Saturday bulan 1, kalau nak join program malam tu, join je lah. Sebab link tu akan diberi juga. So it's up to you, you nak tengok ke tak. Cuma you faham tak faham je lah. Okay, but it's open to ni lah, dia open untuk orang kata berdiskusi kat situ. Alright, so tu je lah sebenarnya, tak ada apa-apa. Boleh cerita tentang year end rally? Okay, year end rally eh. Sebenarnya dia tak ada apa-apa sangat. Dia sebenarnya hype semata-mata. Saya personally rasa tak ada apa-apa. For 5 years, orang semua beria sangat year end rally, but for me too hype je. It's just another trading day. For me it's just another trading day. Yang kemungkinan berlaku pun adalah kemungkinan yang berlaku pun probably ada window dressing je. Window dressing pun I believe dah nak habis dah window dressing. Sebab KLCI kita dah mula slowing down. KLCI kita dah mula slow down. So berapa banyak sangat je dia boleh window dressing esok. Esok mungkin ada yang saham yang gila-gila akan terbang, but adakah every year benda yang sama berlaku? Tak. Bukan setiap tahun year end rally dia macam kau-kau punya dia belasah saham tu, tak. Not every year. Okay, not every year. Yang dia cakap magic show tu apa semua kan, bukan every year pun berlaku. Bukan every year. So for me it's just another trading day. Sometimes magic show tu berlaku, you tak sempat tumpang pun. Dia buat kerja 2 minit lah. Dia buat kerja 2 minit, suddenly you nampak dah spike, market tutup, tak sempat juga. So for me it's just another trading day. For me personally it's just another trading day. But benda yang penting, benda yang menarik adalah saya suka tengok first trading day of the year. Ha, tu saya suka tengok.
first trading day of the year. Sebab apa? Sebab ada fahaman yang dekat luar sana, superstitious fahaman yang dekat luar sana, ada orang yang berpegang macam ni. Kalau hari pertama untuk tahun baru, first trading day of new year, candle tutup colour hijau, most likely tahun tu akan jadi bullish. Dia ada orang yang percaya macam tu. Jadi tu sebab saya suka tengok first day. Year end ni macam, yelah, cakap window dressing lah, magic show lah. Kadang-kadang benda tu berlaku, memang berlaku, cuma you tak sempat tumpang pun. Okay, kalau you nak tanya banyak ke saham limit up, saya rasa hari-hari lain lagi banyak compare dengan previous-previous year kan. Saya rasa tahun ni paling banyak sekali, banyak kali saham-saham lain limit up. Okay, adakah kena tutup semua portfolio? Tak. Tak, portfolio you punya portfolio, bukannya you bukannya fund manager, you fund your own, you are managing your own fund. Okay, you are managing your own fund. Tak perlu tutup pun, you simpan je. At least kalau you, orang tanya, eh berapa lama kau simpan? Eh lama habis, aku beli tahun lepas. Kan? Alright. Tak perlu pun. Ada je saham yang saya biar je, tak tutup pun. Alright. Tu je sebenarnya, tak ada apa-apa. Okay, for me it's just another trading day. But kalau orang lain kat sana, dia cuba hype ke macam-macam, but it's up to them. Sebab lain orang, lain fahaman, lain pengalaman yang mereka lalui. But saya personally, pengalaman yang saya lalui daripada, this is the 6, 14, 15, 15, 16, 17, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 15, 16, 17, 18, 19. Ni tahun yang ketujuh saya go through year end untuk saham kan. Daripada tujuh tu, tak silap saya dua ke tiga kali je yang macam kau-kau punya lah market. But overall sebenarnya tak ada apa-apa. It's just another year end sahaja. It's just another trading day yang mana orang just nak buat closing untuk accounting books dia. Ada yang buat tutup accounting books dia apa semua, yang mana dia nak nampakkan nilai syarikat dia macam lebih bernilai, dia push harga saham. Tapi bukan semua lah. Alright, bukan semua. Tapi you boleh tumpang ke tak? Probably most of the time dia adalah one day show. Maksudnya you kena buat intraday, you tak boleh carry forward the next day, sebab the next day lepas tu dia tidur. Okay, tu je lah yang benda yang saya boleh share based on saya punya pengalaman. Alright, but itu pengalaman saya. Orang lain lain dia punya pengalaman, ada yang pengalaman lebih banyak daripada saya. Ada benda, yelah, lain orang lain dia punya pengalaman kan, apa yang dia dah lalui. But apa yang saya dah lalui untuk yang kali ketujuhnya lah, esoknya kan, year end yang kali ketujuhnya, tak ada apa-apa lah. Alright, for me tak ada apa-apa. For me it's just another trading day. But since ada orang kata menghypekan sangat ke apa semua, layankan je lah kan. But for me it's just another trading day, tak ada apa-apa lah. Alright, so on technology sector, apa yang saya nak komen technology sector, technology sector apa yang nak komen? Okay, dia evergreen sebab sekarang ni everyone are consuming technology, that's it. Okay, dia dah jadi evergreen punya sektor lah. Dia dah jadi macam sektor makanan dulu-dulu, teknologi, sebab everyone are consuming technology. Okay, and it's just a matter of time lah untuk saham-saham teknologi ni nak bergerak. Yang mana saya nampak dah mula lah ada sikit-sikit, dah mula ada sikit-sikit saham teknologi yang dah berjalan. Contoh Inari dah terbang, KSM dah terbang lama dah. Adalah few more yang dah terbang kan. Jadi jadi yelah, financial sectors pun dah jalan, construction dah jalan kan, industrial product yang melibatkan construction pun dah jalan. Probably teknologi lah juga nak jalan kan. Tu je lah yang saya boleh komen. Alright, jadi tu je lah untuk saya punya sharing pada malam ni. Dan kita jumpa esok malam. Okay, esok malam kita ada live, InsyaAllah.
Kita jumpa esok malam, kalau tak ada apa-apa pukul 8:30 atau pukul 9 jugalah, lebih kurang time tu je lah. Okay, susah nak janji fix ni. Okay, tapi kita jumpalah dalam 8:30 atau pukul 9, kita live esok malam. Dan itu saja daripada saya untuk malam ni. Hopefully you learn something daripada saya punya perkongsian. Kalau anda belajar sesuatu, share lah apa yang anda belajar pada malam ni. Alright, so that's all daripada saya. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. That's all right.